Salam hormat saya ucapkan kepada anda penonton budiman. Semarak Seni merupakan produksi tahunan Sri Warisan yang sentiasa menampilkan tema serta konsep yang berbeza setiap tahun dengan adat, resam serta budaya Melayu Singapura. Dan dapat kita lihat pada hari ini, Semarak Seni 2020 yang bertemakan 7 Nilam dipentaskan dan dipersembahkan melalui diinspirasikan dari sebuah buku Seni Tari Melayu Perjalanan Puan Som Said. Dan seni persembahan ini ataupun buku ini akan tampilkan kepelbagaian seni tari Melayu bukan sahaja dari segi gerak dan tari tetapi juga penari-penari dari latar belakang yang berbeza. Selain daripada itu, 7 nilam juga menampilkan dan menggabungkan kata-kata puitis, pantun, puisi daripada buku Khazanah Permata almarhum Pendita Dr. Haji Arif Ahmad yang bertajuk Nilam Nilai Melayu Menurut Adat. Dan apabila dua khazanah ini digabungkan dan kemudian direalisasikan dalam sebuah pementasan Semarak Seni 7 Nilam. Dan bersama saya pada hari ini untuk membuka acara ataupun pementasan Semarak Seni ialah seorang seniwati, seorang primadona, seorang mentor dan juga insan yang sangat saya kagumi, Puan Som Said, berada di sebelah saya hari ini untuk bersama-sama mungkin boleh berkongsi sedikit tentang bagaimanakah ilham yang beliau dapatkan dari buku khazanah kita iaitu Seni Tari Melayu ini. Mungkin Puan Som, selamat datang saya ucapkan untuk produksi Sri Warisan kali ini. Kita dapat lihat buku seni tari yang penuh bermakna, penuh dengan isi-isi yang sangat menyentuh perasaan bagi orang-orang seni kita. Bagaimana Puan Som sendiri mendapat ilham untuk membukukan buku ini? Terima kasih banyak Marina. Saya tersentuh mendengar kata pendahuluan dari Marina. Sebelum saya menceritakan tentang bagaimana saya mendapat ilham dan kenapa buku ini saya publish, saya nak ucapkan terima kasih kepada Sri Warisan untuk memilih terinspirasi dengan buku Seni Tari Melayu di Singapura ini. Dan ini adalah satu kenyataan daripada buku ditampilkan untuk menjadi produksi. Dan saya sangat terharulah di atas pilihan ini. Saya ingin menghadiahkan kisah perjalanan saya dalam seni tari ini kepada semua anak-anak muda, generasi penerus dan juga pejuang-pejuang seni mapan dan harapan. Maka nak tulis buku, anak saya Eda Zulkarnain Ahmad merupakan managing director di Sri Warisan, always mengatakan it's okay how you write but what you write. Betul. Pada saya betul, memang betul. Saya nak kedua-duanya. What I write and how I write. Jadi di usia senja pada umur 58 tahun Marina, saya mendaftar diri untuk melanjutkan pelajaran dan mengambil degree dalam antropologi. Kerana melalui antropologi lah kata orang tu belajar sepanjang hayat kan. Betul. Jadi saya rasa untuk saya nak menulis dan merakamkan, biarlah saya ada kedua-duanya. What I write, how I write, then who I want to give this book to. Hasilnya inilah dia. Setiap isi, walaupun saya bilang ini ada permulaan, tapi tidak menyangka yang saya sendiri akan menceritakan sejarah perjalanan tari saya di dalam buku ini.
Buku ni seolah-olah lengkap perjalanan Puan Som dengan saya nampak ada mentor-mentor, guru-guru yang mengajar di sepanjang perjalanan Puan Som sendiri. Jadi saya dapat lihat pejuang-pejuang seni muda kita, grup-grup ataupun kumpulan-kumpulan yang masih terus bergiat juga ada diselitkan dalam buku ni. Jadi apa yang sebenarnya Puan Som ingin sampaikan mungkin kepada generasi penerus pejuang-pejuang muda kita ni melalui buku ini? Alhamdulillah Marina, banyak sekali rasanya ya siapa yang berkesempatan untuk memiliki buku ni yang memang kita khususkan untuk guru-guru tari dan penari-penari dan semualah yang kata orang tu penggiat tari ataupun orang yang support tari. Yes, kerana dalam buku ini bukan hanya menceritakan perjalanan. Seni tari itu tentang kehidupan. Tentang kehidupan, kenapa saya mengantar anak buah pergi padepokan seni Bagong? Kenapa mesti menuntut ilmu di IKJ? Kenapa saya undang guru-guru tari lain untuk kongsi pengalaman? Kerana benda-benda ni adalah untuk develop diri sendiri dan juga masyarakat. Dan dua hal yang kenapa kita berkecimpung dalam bidang seni ni yang jarang kita ceritakan adalah nombor satu, saya gunakan perkataan nurturing the seeds of wisdom. Siapa yang dah biasa dengan saya, wisdom apa yang kita maksudkan? To respect, to share and to care. Respect the elder, love the young ones, and then kita embrace melalui kesenian. Kemudian yang kedua tu, itu intangible kan, tak nampak. Waktu latihan, waktu persembahan dan seterusnya. Yang keduanya adalah tangible. Apa dia yang tangible? Cultural value dalam ni. Culture value, aesthetic value dan artistic value. So artistic value ni yang sering kita lihat dekat studio, mentor ajar ini supaya menari betul, tekniknya betul dan seterusnya. Itu akan dilihat di atas pentas dan culture value ni akan menjadi kehidupan mereka. Dan aesthetic value, mereka pandang apa semua mereka dapat menilai. Oh, pokok ni cantik Wah, dia tahu ni atas, bawah, rendah, dia boleh nilai, dia boleh analyse. Lebih menghargai. Menghargai. Macam ni, dah ada pokok hidup terus ada lampu memberi cahaya. Ini semua mata-mata artistik. So end produknya tu mudah-mudahanlah kita develop mereka. Dan at the same time tak kurang jugalah untuk menjadi seorang ibu yang selalu have. Begitulah Sebab Marina. kita ibarat seperti keluarga besar. Keluarga. Saya Puan Som katakan dalam kelas ni kita bukan saja kawan-kawan, teman-teman, kita juga seperti keluarga. Saling tegur-menegur. Dan di situlah banyak kita belajar erti kehidupan. Dan dengan itu terima kasih kami ucapkan Puan Som. Kita akan teruskan dengan terlebih dahulu dengan persembahan yang pertama, iaitu pembukaan, yang ini sebuah tarian warisan seni yang merupakan di mana titik tolak awal mula Seri Warisan ditubuhkan. Dan warisan seni juga adalah satu tarian yang sangat dekat di hati Marina, Puan Som, Seri Warisan dan kami semua para penari, kerana itu adalah tarian selamat datang yang sangat kaya dengan kepelbagaian props dan juga pakaian dan juga tradisi yang sangat indah. Jadi dengan itu kita mulakan atau membuka pentas kita dengan tarian warisan seni.
Bermula dengan sebab dan syarat, dan bermulanya adat semenjak ada manusia berdua. Itulah adat bermula dengan kisahnya. 7 nilam menampilkan 7 nilai adat hasil daripada karya agung, sebuah buku daripada almarhum Pendeta Dr. Haji Arif Ahmad yang akan diinterpretasikan melalui gerak tari. Sebagaimana yang kita tahu, bahasa tari adalah bahasa simbolik yang menampilkan pelbagai gerak dan gaya serta rasa tanpa perlu berbicara. Dan dalam segmen adat bermula dengan kisahnya ini akan menampilkan tarian tari dasar yang akan dipentaskan oleh anak-anak melentur buluh yang telah pun dibimbing oleh ini dia, dua abang dan kakak yang sangat berwibawa. Kita ada Muhammad Faiz dan juga Iwana. Okey, Faiz dan Iwana merupakan tenaga pengajar yang membimbing adik-adik kecil kita yang comel-comel. Dan kita tahu Iwana juga bermula dari melentur buluh semasa berusia 6 tahun. 6 tahun. Dan saya tahu Iwana telah pun bersama Sri Warisan selama 11 tahun. Dan juga Faiz juga memang menari dari kecil tapi bersama Sri Warisan sejak remaja kan? Betul. Dan Faiz serta Iwana, apa perasaan anda untuk bersama-sama dengan adik kecil? Kalau Iwana sekarang nampak adik-adik pula Iwana mengajar, apa perasaan Iwana? Iwana rasa sangat terharu sebab bila Iwana tengah mengajar adik-adik melentur buluh, Iwana rasa macam Iwana terbayang Iwana dulu bila Iwana kecil lagi dengan kakak-kakak abang-abang macam Kak Ira dulu semua ajar Kak Iwana. Jadi macam rasa sangat terharu lah sebab bila tengah ajar mereka menari dan kadang-kadang ada tersalah gerak. Iwana terbayang, oh tu pun dulu Iwana. Jadi nak marah pun macam tersayang sikit. Tak sampai hati. Tak sampai hati. Betul. Jadi bila kita mengajar anak-anak kecil, adik kecil ni lain Macam tadi kita lihat kakak-kakak abang mengajar remaja. Jadi adik kecil ni kita perlu sayang kan, kita perlu pupuk semangat diorang. Jadi diorang nak datang Sri Warisan, diorang tak rasa takut, diorang happy. Kalau Faiz pula, bagaimana Faiz? Okey, bagi Faiz pula, sejak dari kecil saya sudah mahu menjadi seorang guru tari. Sebab saya tengok gambar atau tarian-tarian Melayu di TV seperti Sinar Lebaran, segalanya. Tu terpencil lah impian saya untuk menjadi seorang penari atau dengan seorang guru tari. Jadi apabila dapat peluang ini untuk mengajar adik-adik kecil kita melentur buluh, untuk Faiz, I nak grab this opportunity so that I can obviously learn myself and also share my knowledge dengan apa yang saya diajar oleh Cik Som, guru-guru, kakak-kakak, abang-abang. And untuk peluang untuk Faiz juga untuk give back to the society, give back to adik-adik. Betul. So supaya adik-adik kita ni insya-Allah seterusnya akan give back to their community. Teruskan generasi demi Correct. generasi. Betul. Dan kalau kita tahu Faiz merupakan asal mulanya murid Kak Huda, yang mengajar di sekolah, dan dari situ minat untuk terus berkecimpung dalam bidang seni ni hinggalah bersama-sama dengan Sri Warisan. Dan apa yang saya nak tahu kerana anda muda remaja, belasan tahun masih? Masih belasan tahun? 17. Faiz? 20. Kenapa anda mengambil pilihan di hari Sabtu untuk mengatakan, Cik Som, kita nak mengajar di Sri Warisan, mengajar adik-adik? Saya nak dengar daripada mulut remaja ni sendiri. Pada Iwana sebab walaupun kalau Iwana ada sesuatu aktiviti pada waktu Sabtu itu, Iwana rasa Iwana akan ambil tetap opportunity tu sebab Iwana rasa macam orang kata, you cannot find this opportunity anywhere else. Jadi Iwana mengambil keputusan tu untuk let's go Saturday classes. Alhamdulillah sekarang kita mengajar murid-murid through Zoom, circuit breaker semua. Jadi it's a journey lah. Jadi ada ups and downs tapi tetap enjoy sebab tengok muka-muka mereka semua happy. Macam happy kita kalau bad day pun jumpa mereka happy gitu. Jadi seronok lah. Sebab saya lihat bila Faiz dan Iwana mengajar, mereka sentiasa ceria, sentiasa gembira. Budak-budak excited nak start kelas ni, macam Alia pukul berapa datang, bila nak start kelas. Jadi kita tahu mereka sangat suka. Jadi apa cabaran bagi Faiz pula semasa circuit breaker kemarin dan juga during this masih
masih pandemik lagi lah. Kirakan ni apa cabaran kelas-kelas? Untuk Faiz, cabaran dia adalah bagaimana untuk menarikkan perhatian diorang. Kan berlainan je seperti kalau kita physically with them, kita akan main game, that's how kita engage. That's how kita communicate and so on. So untuk Zoom kali ini, kita menggunakan aplikasi seperti Kahoot untuk buat quiz. Quiz yang akan menolong diorang untuk be more creative, menjawab soalan seperti apakah talian 5 basic seperti zapping, inang, asli, joget. Jadi mereka tak terlupa. Betul. Betul, kerana apa yang kita boleh tarik minat mereka ni, anak-anak kecil ni berbeza. Kita nak mereka sentiasa ada kata orang tu semangat untuk menari, dan yang penting mereka berani. Berani dan lepas ni kita akan lihat mereka menari tarian yang telah diajar oleh Faiz dan juga Iwana. Jadi dengan tidak membuang masa lagi, kita akan teruskan dengan adat bermula dengan kisahnya. Sifat mudah suka berjalan, hilir mudik mencari rezeki, adat dijaga sempurna iman, fikiran baik diri terpuji. taat umat memegang adat, di mana duduk akhlak senonoh, Sifat jahat dibuang cepat supaya hidup tidak bermusuh.
Kuat rumah kerana sendi, rosak sendi rumah binasa. Kuat bangsa kerana budi, rosak budi, hancurlah bangsa. Itulah baik kata-kata yang terdapat di dalam 7 nilam adat berbudi bahasa. Dan dalam segmen adat berbudi bahasa ini ada 2 orang terpenting bersama saya yang akan menerajui segmen ini. Ini dia, kita ada Azhar dan juga Ira Maya. Hello, Kak Maya. Dan Azhar adalah merupakan seorang pengetua di Sri Warisan Academy Performing Arts, dan juga kita ada Ira Maya selaku ketua dalam studio tari Sri Warisan, dan juga sekaligus mereka berdua mendidik anak-anak remaja di Sri Warisan Academy. Baiklah Azhar. Azhar dan Ira sendiri sudah pun bertahun-tahun lamanya bersama Sri Warisan. Kalau Ira mungkin lebih dari 20 tahun. Lebih 20 tahun sejak awal mula sejak Sri awal. Warisan ditubuhkan. Ya. Dan Azhar sendiri dari remaja ya? Ya, mungkin dari tahun 2003 gitu. 2003. Dan sekarang ini seorang pengetua dari remaja menjadi seorang pengetua Sri Warisan. Saya rasa satu tugas yang bukan mudah digalas untuk melihat hala tuju Suapa ataupun Sri Warisan Academy ini sendiri. Jadi apakah pengalaman selama setahun ini Azhar? Dan ramai juga yang tahu, dan sebelum ni Azhar merupakan Vice Principal dan selama setahun ini menjadi pengetua sendiri. Apakah pengalaman Azhar? Okey, pengalamannya sebenarnya di build up ataupun dimulakan daripada semenjak saya masih jadi pelatih lagi. Tetapi apa yang penting adalah semenjak saya menganggotai Sri Warisan pada tahun 2003, semenjak saya di kelas tunas remaja ya, saya diajar ataupun diterapkan konsep ini, iaitu melentur buluh biar dari rebungnya. Jadi dengan konsep ini
agak mudah untuk kami teruskan apa yang perlu kami galaskan tugas kami lah. Itulah. Maknanya dah dipupuk sejak awal Ya, mula betul, bersama Seri Warisan lagi. Wow, itu saya rasa satu prinsip yang harus kita pegang iaitu kita mesti terus belajar dan belajarlah maksudnya. Betul. Dan Ira sendiri mendidik anak-anak remaja di Seri Warisan Academy. Jadi apakah Ira rasa untuk memberi semangat kepada mereka sentiasa ada minat untuk datang ke kelas, sebab kita lihat remaja sekarang ada pelbagai-bagai generasi gap kata orang tu Jadi apa yang Ira lakukan untuk menarik minat mereka? Saya rasa paling penting is minat. Kalau tak ada minat, dia tak boleh teruskan. So dengan minat tu, bila mereka jumpa kawan-kawan yang ada sama minat dengan mereka tu, jadi dengan senangnya diorang stay. Untuk teruskan menari dengan sesama kelas. Jadi maknanya sebagaimana yang selalu Puan Sum katakan, bila datang kelas tu kita bukan sahaja belajar, tapi kita dah seperti keluarga besar yang saling tegur-menegur dan sebagainya. Okey Azhar, apakah misi dan visi Seri Warisan Academy sendiri? Okey, saya mulakan dengan misi dulu. Misinya adalah untuk mendedahkan para pelajar kepada budaya Nusantara kami ataupun diaspora Melayu Nusantara. Bukan saja budaya Melayu, tetapi seharusnya mereka seperti yang saya katakan tadi, melentur buluh biar dari rebungnya. Jadi mereka harus mengenali budaya Melayu mereka sendiri, baru kita memperkembangkan budaya-budaya lain. Jadi mereka dapat appreciate ataupun menghargai budaya daripada negara jiran kami juga. Untuk visi pula, saya rasa ini mungkin dalam jangka panjang, walaupun saya tahu Seri Warisan pernah invite maestro-maestro, tapi seharusnya sebolehnya saya mahukan para pelajar dan juga guru-guru swapa untuk mendapat belajar daripada maestro-maestro di Nusantara juga. Tapi kalau boleh di serata dunia lah. Kalau boleh di serata dunia, jangan di Nusantara saja. Ya betul. Sebagaimana yang kita lihat sebelum ini produksi-produksi Seri Warisan, kita telah mendapatkan maestro-maestro yang hebat seperti Cik On Jaafar sendiri dari Malaysia, Pak Tom, Ibnur, Pak Jos Rizal, dan mungkin seperti apa yang Azhar misikan, akan lebih ramai lagi maestro yang akan turun padang bersama di Swapa Academy ini. Dan Ira mendidik anak remaja yang sekarang saya rasa berbagai-bagai gaya dan trend. Jadi apa cabaran Ira melalui sepanjang Ira menjadi tenaga pengajar kepada remaja kita? Cabaran dia mungkin kalau kita ada rasa generation gap tu, generation gap tapi alhamdulillah kita tak ada rasa macam itu. Jadi tak rasalah masa muda gitu kan. Macam itu. Baiklah, kita akan teruskan dengan segmen kita, segmen kedua-dua artis kita ini. Kita akan bersama dengan Adat Berbudi Bahasa. Kita saksikan. Buah cina di atas batu, jatuh daunnya ke dalam ruang. Adat dunia memang begitu, sebab emas budi terbuang. Buah langsat kuning mencelah, senduduk tidak berbuah lagi. Sudah dapat gading bertuah, tanduk tidak berguna lagi. Baik bergalas, baik tidak, buli-buli bertali benang. Baik berbalas, baik tidak, asal budi sama dikenang. Padi dan nenas tanam di tanjung, tempat pipit berbuat sarang. Budi dan emas sama dijunjung,
hidup aman dikenang orang. Semoga adat berbudi bahasa terus dilestarikan.
Yang bapa dibapakan, yang ibu diibukan, yang anak dianakkan. Yang muda menghormati yang tua mengasihi yang muda. Itulah adat memelihara manusia. Dan dalam segmen yang saya rasa sangat menarik ini akan menampilkan tarian-tarian khazanah lama kita yang akan ditarikan. Ini dia, saya sebenarnya sangat gairah oleh penari-penari mapan kita yang ada bersama saya pada hari ini. Mereka ni semua guru-guru saya ni. Betul, tak cakap bedek Kak Lin, Abang Rahman semua adalah senior dan guru-guru saya. Dan Abang Rawi, kita ada Kak Sumi atau dikenali sebagai Kak Lin, Abang Rahman dan juga Kak Yat. Apa khabar? Sihat semua? Alhamdulillah. Sihat, Alhamdulillah. Nak cakap sihat ke tak sihat, nanti tengok mereka menari confirm. You all baru tahu. Ni sekarang macam relax Tapi semangat. Saya sebenarnya sangat teruja dengan kakak-kakak dan abang-abang semua. Semangat you all kata orang sangat, kata orang tak pernah macam down tau. The commitment dan kita dapat lihat latihan-latihan yang you all datang setiap minggu. Saya nak tanya, apa sebenarnya rahsia ataupun tips yang boleh kita berikan untuk kita ni kekal terus bersemangat walaupun dalam keadaan kata orang tu usia tak mengenal segalanya. Mungkin dengan Abang Rawi dulu. Ini adalah apa namanya, saya ingin pertama kali mengucapkan terima kasih kepada mentor saya iaitu Puan Som Said. Yang mana dia bukan saja mengajar kita tarian tapi juga mengajar kita berdisiplin. Wow. Jadi kita jangan lambat, kalau boleh datang lebih awal daripada masa yang ditentukan. Itu yang saya rasa masih ada kekurangan dengan anak muda kita sekarang ni, yang mengambil masa, kata orang tu tak mengambil masa tu sebaik-baik mungkin macam Kak Lin. Sibuk bermacam-macam semualah dengan berbagai tugasan luar, tapi macam mana memberikan bila datang ke sini komitmen yang diberikan tu terus memang fokus dia untuk tarian. Kak Lin. Terutama pada ada sokongan. Sokongan lagi satu berkata saya pada Kak Som terutamanya dia yang menjadikan contoh yang baik pada semangat anak-anak. Tu ada Semangat daripada tu ada daripada dia. situ. Ya, jadi bila kita lihat Kak Som tu, ada cita-cita saya juga yang mengatakan satu hari nanti saya pun akan menjadi seperti Kak Som. Masya Allah. Tapi memang betul kita lihat, sebenarnya kalau kita nak lihat diri kita, kita kena lihat siapa mentor kita, siapa guru-guru kita dan jelas terbukti keempat-empat ni. Lihatlah guru dan anak-anak muridnya semua, ya ampun, memang hebat. Okey, dan saya nak tanya, kalau kita boleh share, kita kongsi sedikit. Abang Rahman bermula menari sejak bila? Kalau saya mula menari umur 18 waktu 18 NS, waktu tahun. NS dulu. Di Sriwana ketika tu. Di Sriwana. Okey, Kak Yat sejak usia berapa? 11 tahun. 11 tahun dari sekolah lagi? Sekolah. Sekolah kemudian masuk ke pertubuhan Community club dulu. Sisi dulu. Sangat lepas aktif tu, di sisi-sisi. Dan Abang Rawi dari usia? Saya waktu tahun 1977 saya dah mula menari di Balai Rakyat Katung. Dari situ barulah saya masa tu remaja lah. Remaja. Remaja muda. Tapi remaja memang minat menari. Jadi kalau nak masuk Sriwana pun bukan senang dulu. Kita nak betul-betul yang ada betul-betul ada bakat dan komitmen. Yang paling penting komitmen. Kalau kita dah komit dengan apa yang kita nak ni, kita harus teruskan. Betul. Jangan halfway lah kata orang, kalau dah minat tu go je. Kak Lin dari usia berapa? Usia daripada sekolah menengah. Sekolah menengah? Sekolah menengah. Belasan tahun. Waktu itu saya tengah tengok TV. Waktu bila ada siaran Melayu untuk tari menari. SBC lah SBC. Daripada situ saya terpesona melihat tarian-tarian Melayu yang kebetulan diajar dengan Kak Som. Jadi saya memang terpesona dengan dia punya tradisi dia, dengan baju-baju tradisional dia. Sampai situ. Dan kalau kita lihat Kak Lin menari ni sampai sekarang lemah gemalai dia masih menusuk. Siapa yang anak-anak baru kita ni kalau melihat macam gigit jari lah, kita macam Kosmetik macam dengan jiwa raga lah kalau kita lihat kakak-kakak abang kita menari ni, dia lahir dari jiwa yang mungkin ramai anak-anak muda sekarang tak dapat benda tu.
Mungkin boleh kasih tips tak macam mana kita nak dapatkan aura menari tari Melayu tu dengan penuh lembut. Dia bukan sekadar pergerakan tapi dari dalam tu. Siapa boleh share mungkin apa dari rasa yang kita lakukan kan. Sebab kalau dalam konsep menari tu kita bukan diri kita sendiri kan. Kita merasakan apa yang diajar oleh koreografer tu sendiri, bagaimana kita untuk lembut. Actually lembut tu bukan lembut jadi lembik bukan. Ya, lembut, betul. tapi lembut yang kalau ke perempuan, lembutnya perempuan, lembutnya lelaki berbeza dengan perempuan. Itu yang harus dilatih anak-anak muda sekarang tak ada. Betul. Itu yang susah kalau kita nak belajar tu pun mesti kata orang ada macam sekarang kita belajar apa filosofinya, makna tarinya dan mungkin kita faham. Saya nak tahu pengalaman pahit dan manis. Wah, ni mesti banyak ni. Pilih satu je lah. Pengalaman paling manis lah dulu. Abang Rawi, dan juga pengalaman paling pahit. Kalau ada lah, kalau ada lah yang mungkin yang jadi manis tu teladan. Waktu saya di Sriwana tu kan, saya diberi peluang bukan sahaja menari saya, Marina pun Alah, kita tahu Abang Rawi semua dia angkat. mengatur cara, pengacara, menyanyi, Itulah berlakon, saya dulu nak jadi macam Abang Rawi lah ni, tengok dah jadi pengacara. Okey. Itu adalah yang manis lah. Okey, Abang Rahman, kenangan ada tak kenangan yang boleh kita share? Kalau manis tu saya rasa tiap hari tu manis lah. Ya, sangat manis. Tiap hari apa yang kita lalui kalau di Sriwana, kalau kita maksud saya dalam proses kita penarian ni, tiap hari tu manis. Jadi kita enjoy je lah. Yang pahit tu kita jangan ingat. Jangan ingatkan lah. Semua yang sweet-sweet je. Kak Yat, mesti Kak Yat banyak ni kenangan manis ni. Dulu. Banyak history Yalah, dulu kan muda remaja kan. Jadi bila kita masuk kumpulan tu kan kita membuka mata dengan jantina yang berbeza. Jadi daripada situ kenal-kenal, kenyit mata gitu kan. Jadi happy lah sebab itu macam bila nak pergi praktis tu macam suka. Semangat, macam bila nak hari Sabtu bila nak hari Sabtu. Gitu dah ada motivation ada motivasi dia. Kenangan pahit tak adalah. Kenangan pahit tak adalah. Tak adalah. Semuanya yang mana-mana. Semua dah macam adik-beradik, dah macam satu keluarga. Okey, saya nak tanya kalau sekarang ni macam Abang Rahman sendiri masih lagi terus mengajar di Republic Poly. Dah berapa lama Abang Rahman? Lama tu. Dengan Republic Poly dah masuk 15 tahun ini. 15 tahun. 15 tahun. So Abang Rahman punya perjalanan tu bermacam-macam sebagai koreografer, sebagai pendidik. Jadi apa bezanya mengajar anak-anak muda remaja sekarang ni dengan dulu-dululah masa time ajar I gitu? Okey, kalau di Imbas Bali waktu dulu, waktu zaman Marina, anak-anak yang kita didik itu tak pernah tanya. Tak pernah ikut ikut kata je. Kalau sekarang cikgu dia tak boleh cikgu kita ada ni lah. Dia punya ni, dan apa yang dikatakan oleh Abang Rawi tu disiplin. Betul. Kadang-kadang bukan guru tunggu cikgu, murid turun guru. Sekarang guru tunggu murid sekarang. Macam kita lihat Abang Rawi, Kak Yat sendiri. Sekarang ni bukan mereka saja tapi anak-anak yang mengambil alih meneruskan perjuangan sebagai seorang penari. Kak Yat, 2 anak bujangnya yang handsome, Prince Charming, Cameron dan Connor juga di Sri Warisan dari usia kecil kemarin berapa tahun dalam 7 tahun sekarang dah besar panjang, ya ampun. Jadi Abang Rawi pula Hafiz yang meneruskan legasi ni. Jadi untuk Kak Yat dan Abang Rawi, macam mana terdetik, adakah itu minat mereka sendiri atau Kak Yat yang suruh mereka masuk untuk minat menceburi bidang ni? Saya nak diorang tahu apa yang dulu saya buat. Jadi saya nak diorang pun experience apa yang saya lakukan, macam diorang sports, diorang suka sport ke apa. Jadi pasal music, tarikannya untuk diorang tak rasa dipaksa kerana music. Pasal di Sri Warisan kan bukan setakat menari je kan. Pasal they are not natural dancers. They have to learn to do the dance kan. But pasal diorang dapat belajar angklung, belajar kompang, wayang kulit, gamelan, habis diorang nyanyi semua kan. Jadi because ada varieties. Jadi because diorang more inclined to music, jadi tarikannya. Macam Hafiz sendiri, macam mana Abang Rawi didik dia untuk masuk ke dalam bidang seni ni?
Saya ada cara yang lain yang mana kata orang putih tu macam safety anak-anak kita. Okey. Maksud saya daripada dia bercampur dengan kelompok yang tak bagus, saya rasa lebih baik saya hantar dia ke Sri Warisan untuk belajar taran dan untuk mengisi masa-masa kosong dia. Jadi dia tak ada masa untuk bercampur dengan pihak yang kurang baik. Yang mana saya rasa itu lebih selamat untuk anak saya sendiri. Jadi masa lapangnya mungkin dapat diisikan dengan minat baru dalam bidang seni, dan nampaknya Abang Rawi membuat pilihan yang tepat sebab Hafiz memang hebat. Banyak sekali, bukan saja kerja-kerja sebagai seorang penari, tapi di belakang tabir juga Hafiz sangat aktif. Tengok bapak dia lah multitasking kan. Apakah tips ataupun nasihat mungkin yang boleh diberi untuk anak-anak muda kita yang masih terus nak berjuang ni dalam seni tari ni? Abang Rawi, silakan dulu kata-kata semangat. Ini kata-kata semangat untuk penari yang baru ni. Jangan pernah mengalah. Kita teruskan apa yang kita suka, kita teruskan. Jangan putus asa. Jangan putus asa dan jangan dengar cakap orang. Memang banyak, memang banyak. Pasal apa? Kita ni memang dalam dunia seni ni memang banyak yang cuba menghalang kita, tapi don't care about that. Just go on. Tengok Marina Yusof sekarang. One of the icon. Masya Allah. Okey, Kak Lin. Kepada anak-anak muda yang minat seni, semoga mereka memperjuangkan tari-tarian seni, kesenian ini. Semoga lebih berjuang lagi, lebih semangat, lebih dan untuk memperkembangkan tari-tari Melayu ni. Wow. Kalau tak kita, siapa lagi Kak Yat sendiri, kata-kata semangat. Kalau tak dapat dipilih, you're not the jangan first. Kecil hati, jangan senang tersentuh. Jangan senang tersentuh. Kita pelajari dari apa yang kita kurang. Kemungkinan ada kekurangan tu kan. Jadi dari situ kita tengok penari contohlah. Dari situ kita cuba majukan diri. Betul sekali Maknanya kalau dalam setiap apa kita lakukan, pastinya kita tak boleh buat semuanya Mungkin dari situ kita belajar, sebagaimana Kak Yat kata. Dan akhir, Abang Rahman, nasihat mungkin, tips. Okey, kalau saya mengharapkan semua penari-penari baru, yang penari-penari belum jadi penari, yang akan menjadi penari dan jangan berhenti menari. Kalau awak bersih masih boleh menari. Menarilah dengan keikhlasan, kejujuran dan tanggungjawab. Wow, itu dia. Wah, saya rasa sangat teruja mendengar ini kata-kata ikhlas daripada penari-penari mapan kita. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Dan seterusnya saya tak sabar untuk melihat segmen ini, iaitu dalam segmen Adat Memelihara Manusia dengan penari-penari mapan kita. Saksikan. Jangan bertanya apa yang berat di dunia ini. Yang berat itu bukan gunung. Yang berat itu bukan bumi. Dan yang berat itu bukan pula langit. Biar gunung seakan mengeluarkan parasnya api. Biarpun bumi yang memuntahkan dan mengguncangkan isi. Bahkan biarpun langit yang seakan runtuh akan jatuh ambruk. Jangan ditanya apa yang paling berat di dunia ini. Kerana yang paling berat itu ialah amanah.
Pukul rebab, pukul rebana, pukul mari tengah serambi. Apa sebab, apa kerana malam buta datang kemari. Amboi. Itulah juga baik-baik kata di dalam 7 nilam bagi adat kepada orang bertamu. Dan kalau kita lihat dalam segmen-segmen setiap yang kita tampilkan, berbagai-bagai adat yang dapat kita lihat. Dan untuk adat orang bertamu ini, saya akan bersama dengan 2 orang insan yang terpenting di dalam produksi semarak seni 7 nilam ini. Mereka lah penerbit, ya, penerbit bersama untuk 7 nilam. Kita ada Saiful dan juga Zila. Apa khabar Kak Maina? Baik. Okey, sebenarnya Saiful dan Zila. Okey, saya nak tanya, setiap tahun Seri Warisan ada bermacam-macam produksi. Ya, produksi yang berbagai tema, berbagai kata orang tu yang diselitkan dalam unsur-unsur dan yang berbeza, tema yang berbeza, dan kali ini ialah 7 nilam. Ya. Okey. Kenapa agaknya anda berdua ni, walaupun kata orang jadi produser ni banyak cabaran, banyak dia punya stres, bagaimana dan kenapa anda mengatakan ya untuk terus menjadi penerbit dalam produksi kali ini? Okey, Zila. Okey. Pertama sekali, terima kasih kerana mengundang, dan keduanya ia amat kami amat berbesar hati kerana dipilih sebagai penerbit untuk produksi kali ini. Bagi kami cabaran tu tidaklah berapa besar, cuma apa yang buat kami rasa setuju untuk menerbitkan adalah kerana topik intipati dalam produksi ini amat penting sekali, kerana tak semua generasi yang memahami intipati dalam produksi ini, dan juga nilai-nilai adat Melayu. Bagaimana kita nak terapkan dalam jati diri kita untuk membina keyakinan diri dalam menyulamkan dari segi tari dan juga monolog yang akan dipersembahkan dalam produksi itu nanti. Wow. Yes. Memang betul saya rasa salah satu apa yang menyebabkan mereka kata ya adalah kerana konsep itu sendiri. Yes. Kita tahu konsep semarak seni 7 nilam ini adalah hasil daya kreatif daripada Cik Adel kita sendiri. Betul. Dan bagi Saiful, cabaran Saiful lalui dalam sepanjang produksi semarak seni. Kalau saya katakan tentang cabaran yang terutama sekali, lagi-lagi sekarang ni tengah musim COVID. Jadi susahlah untuk kita nak gabungkan pelbagai artis kita, penari-penari kita untuk bersama kerana ada restriction, sebilik nak kena 10, kalau ada lebih nak kena pakai mask. Jadi macam bila tengah rehearsal tu tak begitu lancar, tak smooth lah. Jadi untuk cabaran kedua, kita mungkin bagaimana kita nak sulamkan anak-anak muda kita untuk lebih memahami kenapa dan bagaimana kita hendak memahami lebih mendalam dari segi gerak tari. Mereka lebih memahamilah konteks-konteks nilai adat Melayu yang kita akan persembahkan. So, jadi kita nak buat mereka faham dalam segi tari, dalam segi monolog agak sukar sedikit, tapi insya-Allah dengan mentor-mentor yang sedia ada, mereka dapat belajar dan lebih memahami lebih mendalam lagi. Jadi pastinya tajuk ataupun konsep ni sangat berat. Ya, jadi para penari bukan saja sekadar menari, mereka juga harus faham apa yang mereka sampaikan dalam gerak-gerak tari tersebut. Dan mungkin apa yang boleh dikongsikan dengan Saiful, kalau kita tahu Saiful mula menari sejak usia 10 tahun. 10 tahun. Sudah bersama Seri Warisan selama 18 tahun. Alhamdulillah. Saya ingat baru 22 tahun Bukan Okey. 22. Dah 18 tahun. Betul. Zila dah berapa lama? Dah 20 tahun. Tahun ni tahun ke-20. Yes. Tahun ke-20. Tahun ke-20. Wow. Jadi sekarang ni anda pula yang mencurahkan bakti, tenaga kepada anak-anak kecil. Kalau dulu mungkin Saiful ternampak-nampak Saiful kecil-kecil. Terbayang-bayang lah. Terbayang kan? Jadi apa perasaan anda Saiful sendiri bila mencurahkan tenaga membuat latihan bersama anak-anak? Jadi saya rasa terharu bila nampak anak-anak kecil zaman sekarang masih lagi minat dalam bidang seni ni. Pada masa dahulu untuk saya sebenarnya tak nak masuk sebenarnya. Oh, kena paksa? Kena paksa. Tapi mereka memberi saya pilihan untuk masuk pelbagai jenis bidang lah. bidang. Jadi saya rasa macam
saya nak jadi seorang artis sebenarnya. Wah, dia nak artis. Jadi saya memilih Seri Warisan kerana saya nampak di advert tu ada gambar artis banyak. Jadi dari tu saya macam saya nak masuk ni lah pasal saya nak jadi artis. Mungkin Marina Yusof. Jadi tak salah berangan ya. Tak salah berangan. Okey, jadi dari situ baru sebenarnya bapa saya orang teater. Jadi dari situ juga mungkin darah seni mengalir dari situ ke saya lah. Jadi saya dari situ sampailah ke sekarang. Jadi bila nampak anak-anak sekarang ni menari saya macam terharu macam kalau saya sebenarnya kalau daripada dulu tu saya minat menari mungkin akan lebih inilah. Lebih lagi lah, lebih daripada apa yang saya buat hari. Tapi saya rasa apa yang Saiful lalui selama 18 tahun saya dapat lihat Saiful membesar, mendidik sekarang anak-anak bersatu perkembangan yang saya rasa sangat baik yang harus dicontohi anak-anak muda terus kata orang tu semangat untuk berjuang dalam seni. Dan Zila sendiri sudah lebih berapa tadi? 20 tahun. 20 tahun. Jadi Zila sendiri seorang penari yang boleh dikatakan dah penari mapan lah. Jadi Zila, apa yang Zila inginkan lagi, dambakan lagi sebagai seorang penari di pada masa yang akan datang? Walaupun dah 20 tahun tapi saya rasa ada lagi pelbagai bidang yang boleh saya ceburi mungkin dari segi tari, dan saya juga ingin anak-anak muda kita untuk terus melestarikan seni sebab seni ni luas, tak kisahlah dari segi apa-apa pun. Kalau mereka ada minat, teruskanlah minat mereka sebab kita tak tahu kerjaya seni juga ni adalah suatu kerjaya yang sungguh ikhlas. Betul. Yang penting apa yang anda berdua lakukan ini adalah dari hati. Bila kita mengajar dari hati, macam Saiful kata, mula dari kecil-kecil mungkin tak minat, tapi apabila kita dah belajar, kita faham, kita tahu dengan sendirinya minat dan semangat itu akan datang sendiri. Okey, kita akan teruskan dengan segmen kita seterusnya, adat orang bertamu dahulu. Kita saksikan.
sampai di dalam tepak. Harum baunya tidak terperi. Kasih segantang, sayang secupak. Sirih dihulur, kasih diberi. Sirih darah tersergam hebat. Menjunjung kasih buat si darah. Dawai pengikat, jarum penyemat, indah tersusun di hari bahagia. Sirih lat-lat digenggam erat, digubah indah dari daunnya. Dipegang mempelai, penuh semangat, atas pangkuan disinggah sana. Membelah pinang, sirih dilipat, peti disorong, membuka hajat. Kapur dan gambir dikunyah lumat, agar sampai niat dihajat. Sang pelita di malam hari pergi mengaji di kampung turi. Mula cerita kisah sejarah di lurung Engku Aman, ubi dan kelapa. Namanya masyhur, tiada yang terlupa. Berbagailah ragam berlaku di depan mata. Kampungnya dulu ramai yang bijak pandai. Di kampung Yunus namanya dipakai. Berlindung sambil berlindung, bekerja cari rezeki, berani pelatihan, semua ceria sekali. Bergerak ada guna, berbudi dalam bekerja,
adat peniaga dan semakin ramai. Bermacam cita rasa dan perangai dapat dilihat bila digelang serai. Dapat dilihat bila digelang serai. Zaman teliti dah lama ditinggalkan, makmur dan maju di dalam kehidupan. Gelang berubah sepesat kemajuan, masyur gelangku Zapin di gelang serai. Bertindak sambil gelang, bekerja cari rezeki, berlatih di pagi hari, sungguh ceria sekali gembira. Tiada guna berbudi dalam bekerja, bahasa harus disemai, Zapin di gelang serai. Tiada undang berbudi dalam bekerja, bahasa harus disemai, Zapin di gelang serai. Adat Pinang pulang ke Tampuk, adat Sirih pulang ke Gagang, adat Belut pulang ke Lumpur, adat Sakai pulang ke kampung. Itulah kata-kata dalam adat kepada dunia. Walau sejauh mana kita pergi, walau sejauh mana kita menyerantau, mencari ilmu, pastinya kita akan kembali ke fitrah. Dan dalam segmen adat kepada dunia ini akan diberi galas ataupun tanggungjawab dan amanah kepada dua insan seni yang sangat lama bersama-sama dengan Sri Warisan. Kita akan bersama dengan Abang Zarudin kita dan juga Huda Rahim Shah. Dan Abang Zarudin merupakan saya rasa saya selalu tabik hormatlah dengan Abang Din, seorang yang berkerjaya, sentiasa ke awan biru tapi tetap terus memperjuangkan seni budaya Melayu kita di Singapura ni, di Sri Warisan sendiri. Dan Huda bermula dari awal mula saya rasa usia 16 tahun. Hinggalah ke saat ini, saya rasa sejak awal mula Sri Warisan, dah 24 tahun bersama dengan Sri Warisan. Jadi ini kita nak kurik sikit rahsia ramai anak-anak muda, pejuang-pejuang seni kita yang baru ingin berkongsi, ingin tahu macam Abang Din. Saya katakan tadi sibuk macam mana pun, bagaimana Abang Din ada semangat ataupun terus cinta kepada seni itu terus tetap mekar hingga ke saat ini. Apa rahsianya Abang Din? Sebenarnya tak ada rahsia, Marina. Seperti yang Marina katakan sebentar tadi, rasa tanggungjawab. Rasa tanggungjawab tu yang membakarkan semangat kita lah. Betul. Supaya memberi balik, bersesuaian dengan topik kita, berbudi kepada bangsa, kepada seni, kepada masyarakat dan berbudi kepada agama sendiri. Kerana di sini kita bukan hanya memupuk kesenian tetapi juga kerohanian. Wow, betul. Jadi saya rasa bila kita dah ada satu cinta kita terhadap seni yang sangat mendalam, itu yang membuatkan ke mana jauh pun kita menyerantau, kita pasti akan pulang ingat, ke Gagang. Pulang ke Gagang. Macam Huda juga kita lihat Huda telah memilih seni ni sejak dari usia yang muda kan. Kalau kita lihat anak-anak muda sekarang pun jarang untuk terus orang decide untuk saya mau memilih seni sebagai kerjaya. Jadi apakah yang membuatkan Huda memilih kesenian ini sebagai satu kerjaya buat Huda dan terus tabah mengharungi 24 tahun ini dalam kesenian Melayu? Okey, saya rasa untuk saya pada umur 16 tahun memilih kesenian adalah satu kerjaya saya kerana saya lihat seni itu bukan saja sesuatu yang macam kita ambil untuk hiburan ataupun just orang kata suka-suka gitu kan. Padahal banyak dalam kesenian tu yang kita mampu belajar. Sepanjang perjalanan saya bersama dengan Sri Warisan, saya rasa personally saya banyak belajar tentang erti kehidupan. Dunia itu sebenarnya saya berjumpa dengan orang, saya bertemu dengan orang, saya belajar tentang sejarah, saya tahu banyak benda lah. Jadi dalam seni tu dia bukan saja orang kata
apa tu orang kata Menari, tak tentu bergerak, arah menari bukan. ataupun orang kata more tu apa glamour tapi it's actually banyak sekali. Dan dalam perjalanan kesenian tu saya belajar banyak erti dalam agama dan kesenian tu banyak persamaan actually. Dia mengajar kita akhlak, dia mengajar kita tentang budi bahasa, adab. Itu semua paling penting dalam rumah ataupun dalam perjalanan hidup kita, kerana hidup ni tak ada akhlak, tak ada adab, seperti macam seperti ada yang kurang lah gitu. Jadi dalam kesenian tu banyak mengajar kita actually, bukan saja tentang bukan saja glamour ataupun orang cakap oh dia ni it's actually a lot more. Banyak lagi lah. Jadi saya selalu dalam kelas saya ataupun apa yang saya mengajar untuk generasi sekarang tu, saya selalu memupukkan pada diorang tu, generasi sekarang tu is actually apa yang you buat tu awak harus nombor satu tahu sejarah, tahu apa erti kesenian tu sendiri, mesti tahu adab, mesti tahu ada akhlak dalam segala yang you buat lah. Jadi dia balance lah dalam hidup tu, kita perlu ada dua-dua ni. Wow, betul. Sebagaimana Huda katakan, sebenarnya benda-benda ni yang kita lalui ini, yang Huda lalui ini kadang-kadang tak diajar pun di dalam kelas, di dalam sekolah. Benda ni kita dapati di sepanjang pengalaman kita. Seperti berseni kita di Sri Warisani, dan sekarang Huda turunkan kepada anak-anak remaja yang baru, ya Bandin juga. Jadi saya rasa satu nilai-nilai murni yang harus kita terus terapkan. Dan untuk Abang Din, saya nak dan juga Huda, dalam segmen ataupun ketujuh-tujuh nilai adat yang kita pilih ini, ada link-link berikut yang akan kita saksikan sepanjang ni adalah hasil mentoring daripada Huda dan Abang Zarudin. Jadi apakah yang ingin disampaikan kepada penonton melalui link-link tersebut? Mungkin boleh terangkan. Okey, dalam link yang 7 yang kita ada ni, dia kalau kita tengok link tu, setiap link tu ada makna yang terlalu mendalam. Betul. So whether you faham atau you tak faham setiap link tu lah. Jadi apa yang kita nak tunjukkan sebentar lagi, walaupun tidak lama durasi dia, pendek saja, tapi link tu banyak yang makna. Seperti macam adat pada tamu, kita mesti faham adat pada tamu tu. Sedangkan Nabi Muhammad SAW mengajar kita kalau menyambut tamu tu adalah satu yang paling penting dalam hidup kita. Jadi kita nak masyarakat akan datang ni tahu adab ini adalah penting dalam kehidupan kita. Mereka to have to understand that. And then banyak lagi adat kepada dunia, which is where we are right now lah. Adat menegur siapa? Menegur siapa? Adat berbudi bahasa. Ini semua adalah sebenarnya ianya berkaitan dengan ajaran agama kita juga. Betul. Kerana ini adalah perjalanan hidup yang telah diaturkan, dan sebenarnya apa yang kita buat ni ianya bersesuaian lah dengan adat yang kehidupan kita. Dengan nilai-nilai kehidupan kita. Betul. Maknanya kita dapat lihat tadi ada beberapa adat ditunjukkan link itu tadi kita dapat lihat walaupun secara simboliknya tetapi penuh dengan makna, dan kita mengharap agar kita punya penonton dapat juga menilai walaupun melalui durasi yang sangat ringkas tapi ia sangat-sangat bermakna. Dan untuk contemporary, tari contemporary itu sendiri yang adat kepada manusia, adat kepada dunia, ya, apa yang ingin Huda sampaikan pula dalam sebuah tarian itu? Okey, dalam proses kita membuat tarian adat kepada dunia ni atau koreografi adat kepada dunia, kita punya message kepada semua ataupun anak-anak seni adalah kehidupan ni terlalu we can say terlalu singkat atau terlalu panjang. So dalam perjalanan kehidupan ni kita ada jatuh, kita ada bangun. Kita ada yang hidup pasti akan pergi. Yang kadang-kadang kita hari ini ketawa, besok kita menangis. Jadi perjalanan hidup kita tu is actually macam-macam. Jadi koreografi ni akan menunjukkan perjalanan hidup kita yang pada akhirnya kita punya tujuan tu satu, kita akan kembali. Kita lahir daripada tanah, kita akan kembali kepada situ dan kita akan kembali pada fitrah Allah lah. So dalam perjalanan koreografi tu akan menunjukkan akhirnya apa yang kita bawa adalah bukannya apa yang kita ada kat dunia ni, tapi apa yang kita bawa adalah keimanan kita, amalan kita, apa yang kita telah semai, itulah yang kita akan bawa balik. Wow, okey, saya dah macam tak sabar untuk melihat segmen seterusnya ini. Jadi apa kata dengan tidak membuang masa lagi, kita teruskan dengan adat kepada dunia.
warna-warni pelangi kehidupanku. Syukurku pada Tuhan pencipta hidupku. Warna pelangi indah, bak lukisan resam adat duniaku. Merah marahku, biru tenangku, hijau suburku, biru nila bingungku, jingga semangatku, dan ungu penyerahanku, kuning pula nadi keceriaanku. Tiap langkah, duniaku tersergam warna pelangi nafasku. Apabila aku kecewa, tercurah warna suci air mataku. Bila kunjung bahagia, tersenyum warna jujur bibirku. Warna-warni pelangi duniaku, bak senandung degupan jiwaku. Inilah resam adat duniaku. Festival ni kita gunakan Teluk Belanga kerana kita nak mengingatkan di mana Teluk Belanga adalah di antara kawasan yang tercantik, indah dan makmur sehingga hari ini juga kan. Bertiup dari selatan, membawa kabar dari seberang. Angkat dan mengerti semua dari seberang. Semua di orasi Siapa memandang pastikan tertawan, tiup senyum malu si gadis rupawan. Itulah kenangan hai di Teluk Belanga.
mata memandang. Hai Teluk Belanga lah namanya, tempat sejarah lagi indah. Rakyatnya bersantun budi bahasa teruna darah. Siapa memandang pastikan tertawan, liuk senyum malu si gadis rupawan. Gerak tangkas pasti teruna berani, itulah kenangan. Hai di Teluk Belanga, puteri bertudung bersopan santun, menari zapin Teluk Belanga, budaya dijunjung di martabatkan supaya masyhur di sepanjang zaman. Puteri bertudung bersopan santun, menari zapin Teluk Belanga, budaya dijunjung di martabatkan supaya masyhur di sepanjang zaman. Layar dari belakang mati, singgah sebentar di pasir panjang. Sungguh merawat hati, kedip layu kau pernah mata memandang. Hai Teluk Belanga lah namanya, tempat bersejarah lagi indah. Rakyatnya bersantun budi bahasa teruna darah. Siapa memandang pastikan tertawan, liuk senyum malu si gadis rupawan. Gerak tangkas pasti teruna berani, itulah kenangan. Hai di Teluk Belanga, puteri bertudung bersopan santun, menari zapin Teluk Belanga, budaya dijunjung di martabatkan supaya masyhur di sepanjang zaman. Puteri bertudung bersopan santun, menari zapin Teluk Belanga, budaya dijunjung di martabatkan supaya masyhur di sepanjang zaman. Sampai di sini saja persembahan Semarak Seni Tujuh Nilam. Kami harap anda di rumah telah pun terhibur dengan apa yang kami pentaskan sebentar tadi. Bukan itu saja, sekaligus anda dapat memahami, mempelajari dan menghargai seni nilai budaya Melayu kita. Dengan itu, saya akhiri dengan sebuah pantun. Adat yang lama kita ungkai, lembaga yang sama kita tuang. Yang baik sama kita pakai, yang buruk sama kita buang. Dengan itu, saya ucapkan terima kasih kepada anda yang menonton hingga kita jumpa lagi di lain waktu dan selamat malam.